Saya difahamkan PM pun ada bercakap dengan beberapa parti-parti lain lah, dalam termasuk dalam Barisan Nasional, dan kita akan sebagaimana apabila dalam PRN tempoh hari pun, pendekatan kita ialah kita masuk sebagai kerajaan perpaduan. Memang ini ialah kerusi Pakatan Harapan, tetapi we go in as one lah, sebagai satu, dan sebab kita berdepan pun dengan Pakatan Nasional. Jadi di bagi peringkat kita, kita memang ambil pendekatan bahawa kita akan campaign dan meletakkan usaha sehabis baik untuk kemenangan itu menjadi milik bersama lah. Jadi walaupun yang bertanding ni pun, walaupun PH tetapi DAP, tetapi di peringkat keadilan, jentera kita dan sebagainya di peringkat negeri telah pun dimulakan, dah diactivate lah untuk dibuat kerja 100% sehingga ke hari pembuangan undi. Katanya PM akan jumpa MCA, MIC, bila? Saya tak pasti. Saya insyaAllah kita akan cuba usahakan supaya setiap parti akan dapat menyumbang kepada gerak kerja kandil. Saya percaya setiap undi itu penting, setiap parti, apa tu, sama ada di dalam PH ataupun Barisan Nasional, parti-parti komponen ada kekuatan di sana, dan kita perlu garap semua di antara mereka untuk kita mendapat kemenangan. Tidak boleh ada yang tertinggal lah.